Tuan, ketika mana orang terakhir di atas kubur meninggalkan tanah perkuburan, ruh yang berada di bawah akan mendengar tapak kaki yang terakhir itu. Dengar ni, dengar jalan pi. Saja Allah bagi dengar, nak bagi gerun tak tuan-tuan bila dengar tu? Bila dengar nak sunyi ni, tak sat kita duduk dengar suara orang lagi. Wong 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 itu sunyi. Kuih lama kuih sunyi, kuih sunyi, kuih sunyi, kita seorang ni. Ha, tu dia. Apabila roh turun daripada langit ketujuh, turun, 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 naik ke bawah, apa semua, roh dikembalikan ke dalam jasad kita. Bismillah. Fatu'adul arwahu ila ajsadihim. Nabi sebutlah hadis ni. Roh dikembalikan. Tuan-tuan, roh dikembalikan. Tapi kalau tuan-tuan korek, memang nampak jasad duduk terbaring. Di alam sana, roh telah dikembalikan ke jasad. Di alam sana. Malaikat mungkar dan nakir pun turun mai. Bila dia turun mai, dia angkat kita bagi duduk macam tu. Kita pun duduk. Bukan berdiri, duduk tu. Kaki lentang, kita pun duduk tu. Maka bermulalah soal jawab yang soalan-soalannya kesemua orang telah pun tahu. Soalan pertama daripada malaikat, man rabbuka? Siapa Tuhan kamu? Maka orang yang membawa ruh yang baik akan jawab, Rabbi Allah, Tuhan aku ialah Allah. Dengan bahasa yang kita faham, jangan risau. Cumanya, yang nak jawab ketika itu, ilmu pengetahuan kita ke amalan kita? Ini kena tahu siap. Jawapan dia, yang nak jawab ketika itu bukanlah ilmu pengetahuan kita, akan tetapi amalan kita. Ada orang sampai malam ni, dia ingat Tok Imam duk baca talqin, wahai fulan binti fulan, saat lagi mai dua orang malaikat kepada kamu, janganlah kamu gentar. Kerana mereka juga adalah hamba Allah. Dan soalan pertama yang mereka nak tanya ialah, siapakah Tuhan kamu? Jawablah dengan yakin dan tenang, Tuhan aku ialah Allah. Kita duk bahasa, soalan dan jawapan tu, kita boleh sebut macam tu dalam kubur. Tidak sekali-kali. Yang nak jawab dalam kubur bukan ilmu kita, yang nak jawab ialah amalan kita. Sebab tu soalan bocor tu Nabi bagi tahu semua orang tahu dah. Tapi kata Rasulullah, seandainya roh itu roh yang baik, yang jahat, roh yang jahat tak boleh jawab soalan tu walaupun dia tahu semua soalan tu waktu dia hidup di dunia dulu. Tak boleh jawab. Tuan-tuan, lepas pada habis ditanya roh yang baik ni, dia boleh jawab semua jawapan, dia pun selamat, selesai. Malaikat pun lepas dia, dia pun pi mula berjalan masuk dalam taman syurga. Pi jumpa siapa tuan-tuan? Jumpa semua orang yang ada dalam taman syurga tu. Ustaz, kalau jumpa orang kenal? Ah, kalau jumpa orang kenal, menyembang. Tunggu lagi. Kata para ulama, mereka akan sembang tanya ni, hai dunia ni. Bila roh baru turun tu, roh tu baru turun, hak lama-lama pakat, hak lama-lama pakat mai tanya ni, anak aku macam mana? Bini aku macam mana? Dan mereka tanya satu soalan. Fulan bin Fulan, Haji Fulan mati tak lagi? Mereka tanya. Roh baru baru masuk, dia kata, eh mati lama dah. Maka roh lama-lama tadi jawab, kami tak pernah tengok pun dia kot sini. Nampak tuan-tuan? Kot sini itu tang mana? Taman syurga. Apa roh lain jawab? Roh-roh lain di kalangan alim ulama' jawab. Roh Haji Fulan yang hampa tanya tadi, mati lama dah tapi kita tak nampak. Sebab dia roh yang jahat, maka Allah tempatkan dia di negeri yang satu lagi. Barzah juga. Tapi kan ada dua negeri. Allahu Akbar. Jangan tuan-tuan, jangan sampai macam tu. Jangan sampai kita mati tak jumpa mak ayah kita di sana. Jangan sampai kita mati tak berjumpa anak-anak ni, tak berjumpa. Maksudnya tempat berbeza. Tuan-tuan, roh yang jahat pula. Tadi saya kata nak berhenti lah, 9:15 kan. 2 minit lagi, subsidi. Tu tak cerita azab dalam alam kubur ni tuan-tuan. Oh. Saya pun tak larat, 2 minit lagi. Kemudian, pagi esok ada kuliah subuh pula. Di mana tau? Surau? Ha? Surau air? Mata air.
surau mata air. InsyaAllah di sana esok. Tuan-tuan, roh yang jahat ni, roh yang mati dengan cara tak elok, malaikat maut mai. Nabi kata sudul wujuh, wajah-wajah yang hitam, gelap tuan-tuan. Kita tengok benda besar lepas tu gelap, jangan tuan-tuan. Bukan dia seorang pula tu, mai ramai pula, semua muka macam tu. Bila dia nak ambil nyawa, ni duk terlentang macam ni. Bila dia nak ambil nyawa, roh yang tak pernah teringat Allah. Lala ni duk hidup, dia pi kerja, keluar pagi, balik malam, seminit tak pernah teringat Allah Azza wa Jal. Dia tak pernah teringat. Quran daripada tahun lepas tak pernah baca, sampai tahun ni bulan 5, tak pernah sentuh pun Quran, dia tak berasa apa. Main semayang Jumaat, sekupang dia tak pernah bagi, tak pernah sedekah, tak berasa apa. Semayang sunat daripada Ramadan tahun lepas, puasa sunat sampai nak masuk Ramadan dah lagi 3 minggu, tak pernah puasa. Tuan-tuan, roh macam ni kalau mati, bila malaikat main, dia lari pusing keliling satu badan ni. Pupak. Sebab tu malaikat maut rentak nyawa tu keluar. Rentak. Bila rentak keluar, ha, yang tu yang double sakit tu. Double sakit. Bila rentak keluar, Nabi kata sopangan duri yang duduk dalam bulu binatang dan bulu tu pula basah, dia nak keluar tu arah berlawan tu, terentak sekali dengan kulit ni pak waktu keluar tu. Macam itulah roh yang tak pernah rindu Allah, bila nak keluar cukup sakitnya. Tuan-tuan, bila dah keluar pula, malaikat maut buat main bau yang busuk daripada neraka, lepas tu dengan kafan daripada neraka. Hadis tuan-tuan, hadis kafan daripada neraka, bau busuk daripada neraka. Bila sampai ke langit tuan-tuan, semua malaikat bau dah. Malaikat langit pertama tanya, ni roh siapa ni? Teruk sangat ni. Habis tuan-tuan, bermula daripada situ, dia akan dihina selama-lamanya. Macam saya sebut tak salah. Orang ni bila roh dia keluar dengan cara baik, insyaAllah semua akan jadi bagus lepas tu. Alam barzakh, alam kubur, titi mahsyar, titi sirat, piminum di kawasan Nabi, semua akan jadi elok. Tapi kalau mula roh dia keluar cara tak elok, ke semua alam lepas tu adalah sukar dan penghinaan bagi dia. Tuan-tuan, percaya tak percaya, malaikat maut pun bawa roh dia yang busuk tak sat, boh dengan kafan neraka apa, buat naik. Sampai langit pertama, malaikat maut kata, aku nak bawa roh ni, yang busuk ni. Malaikat langit pertama kata, Allah tak izin untuk dibuka pintu langit pertama kepada dia.